Polis menahan seorang lelaki yang mendakwa dirinya sebagai Raja Jin di sebuah surau sekitar kawasan hutan simpan Bukit Bauk, Terengganu petang semalam. Ketua Polis Daerah Dungun, Superintenden Baharudin Abdullah berkata, hasil ujian air kencing mendapati suspek positif dadah jenis metamfetamin. Dalam operasi kira-kira jam 3.30 petang, suspek berumur 34 tahun itu gagal melarikan diri sebelum ditahan polis. Lelaki ini pernah ditahan sebelum ini oleh Jabatan Agama dan telah dihantar ke Tampoi dan difahamkan dalam 3 bulan lepas telah balik ke surau. Suspek didapati membuat beberapa binaan termasuk menghias kawasan dalam dan luar surau serta pondok dengan kain kuning. Perbuatan mencurigakan suspek di surau berkenaan menimbulkan rasa kurang senang orang ramai. Lelaki itu akan dibawa ke Mahkamah Majistret Dungun untuk perintah tahanan reman bagi membantu siasatan mengikut Seksyen 3-1 Akta Penagihan Dadah. Dia juga disiasat mengikut Seksyen 6 Akta Dakwaan Palsu Enakmen Kesalahan Jenayah Syariah Takzir Terengganu.